Hai murid-murid, saya Cikgu Pick Queen. Marilah kita belajar bersama-sama. Unit 31. Bersama-sama menjanakan ekonomi. Gongtong cuangzao jingji. Objektif pembelajaran pada hari ini ialah murid menggunakan imbuhan yang betul, murid membetulkan kesalahan tata bahasa dalam teks. Murid-murid, tolong buka pada muka surat 166. Dalam dialog ini terdapat banyak perkataan yang perlu ditambah, imbuhan. Marilah kita carikan bersama-sama. Murid-murid, marilah kita baca dahulu dialog ini, kemudian carikan perkataan yang perlu ditambah imbuhan. Kedai dalam taman. Selamat petang, Encik Yeo. Saya mendapat tahu bahawa Encik seorang usaha yang berjaya. Saya ingin temu ramah Encik, kenal dengan perniagaan yang Encik jalan. Selamat petang, silakan. Perkataan yang perlu ditambah imbuhan ialah perkataan-perkataan ini. 第一个, usaha. 请问要加的imbuhan是什么呢? Jawapannya, usahawan. 接着, temu ramah. 要加的imbuhan是 menemu ramah. 接着, kena. 要加什么imbuhan呢? 请举手回答. Jawapannya, berkenaan. 接着, jalan. 需要加的imbuhan是什么呢? Jawapannya, jalankan. 接着我们再重读一遍这个 dialog. Selamat petang, Encik Yeo. 下午好, Encik Yeo. Saya mendapat tahu bahawa Encik seorang usahawan yang berjaya. 我得知您是一个成功的企业家。 所以刚刚 usaha 的时候，它的意思是工业。 但是加了 usahawan， 它就变成了企业家，变成了一个人物。 Saya ingin menemu ramah Encik berkenaan dengan perniagaan yang Encik jalankan. 我想要访问先生您所经营的生意。 Selamat petang. 下午好. Silakan, 请吧。 Saya amat tertarik lihat persekitaran kedai Encik yang cantik seperti taman. Boleh cerita perihal perniagaan yang Encik usahakan ini? Saya menjual pokok bunga dan buah-buah. Saya juga menjual pasu bunga seramik, baja tanam serta aksesori laman. Selain itu, saya juga ambil kontrak untuk membuat projek landscape bagi kawasan rumah, bangun pejabat dan tempat-tempat awam. 那么需要加上imbuhan的字，我们把它先框起来。第一个 ，厉害。同学们知道要加什么imbuhan吗？对了，要加的是imbuhan me 变成 me 厉害。接着是 cerita。同学们知道要加什么imbuhan吗？要加的imbuhan是 干。 所以变成了 ceritakan. 接着是 buah buah. 要加什么imbuhan才是对的呢? 对了，答案是 buah buahan. 加的是imbuhan an. 接着是 tanaman. 同学们知道要加什么imbuhan吗? 对了，要加的imbuhan也是imbuhan an 变成 tanaman. 接着是 ambil， 同学们知道 ambil 要加什么imbuhan吗？ Jawapannya mengambil， 加的是imbuhan meng。 接下来是 rumah， rumah 要加什么imbuhan呢？ 要加的imbuhan是imbuhan peran， 变成 perumahan。 接着是 bangun， 那么 bangun 又要加什么imbuhan呢？ 对了，我们要加的是imbuhan an 变成bangunan。
我们再重新读一遍。Saya amat tertarik melihat persekitaran kedai encik yang cantik seperti taman. 我深深的被吸引了，看见先生您的店啊，四周环境美得像公园一样。Boleh ceritakan perihal perniagaan yang encik usahakan ini？能说说看先生您经营这个生意的一些事情吗？ Saya menjual pokok bunga dan buah-buahan. 我是售卖花草和水果的。 Saya juga menjual pasu bunga seramik, baja tanaman serta aksesori laman. 我也售卖陶瓷花瓶、植物肥料和庭院的装饰品。Selain itu, saya juga mengambil kontrak untuk membuat projek landscape bagi kawasan perumahan, bangunan pejabat, dan tempat-tempat awam. 此外，我也会拿一些合约来做一些，比如说住宅区、办公楼和一些公共场所的绘图设计。Sudah berapa lama Kak Encik jalan perniagaan ini?Sudah hampir 15 tahun. Pada pandang Encik, adakah perniagaan tapak Senayan dan landscape ini punya masa depan yang cerah? Sudah tentu, perniagaan ini amat untung dan potensi untuk maju. 我们先把要加 imbuhan 的词汇框起来。第一个 jalan 要加什么 imbuhan 呢？请同学们举手回答。对了，要加的 imbuhan 是Imbuhan menkan 变成 menjalankan。 接着是 pandang 要加的 imbuhan 是什么呢？对了，要加的 imbuhan 是 imbuhan an 变成 pandangan。 接着 punya 要加的 imbuhan 又是什么呢？对了，是要加 imbuhan mem-i 变成 mempunyai。Untung 要加什么 imbuhan 呢？在这里要加的 imbuhan 是 mengkan 变成 menguntungkan。 那么 potensi 要加的 imbuhan 又是什么呢？在这里 potensi 要加的 imbuhan 是 ber 变成 berpotensi。 maju 在这里要加的 imbuhan 是什么呢？对了，我们要加的 imbuhan 是 dikan 变成 dimajukan。 接着我们一起来理解这一篇 dialog。 Sudah berapa lama Kak Encik menjalankan perniagaan ini? 先生您经营这个生意多久了？ Sudah hampir 15 tahun， 将近15年了吧。Pada pandangan Encik, adakah perniagaan tapak Senayan dan landscape ini mempunyai masa depan yang cerah? 依照先生您的看法，您的苗圃生意和绘图这方面拥有光明的前途吗？ Sudah tentu, 这是当然。Perniagaan ini amat menguntungkan dan berpotensi untuk dimajukan.这个生意非常的赚钱，而且有潜力变成更进步。哇， cantiknya ikan-ikan itu. Itu ikan apakah, Encik Yo? Saya mahu membelinya untuk menjadikan penyeri rumah laman saya. Itu ikan koi. Ikan itu asal daripada Jepun.我们先把要加 imbuhan 的词汇框起来。那么这个 asal 要加什么 imbuhan 才是正确的呢？请举手回答。Jawabannya, imbuhan ber 变成 ber asal。我们一起来理解这篇 dialog。Wah, cantiknya ikan-ikan itu. 哇，那些鱼好漂亮。Itu ikan apakah, Encik Yo? Encik Yo, 这是什么鱼呢？
saya mahu membelinya untuk menjadikan penyeri rumah lama saya. 我要把它买下来, 以便可以成为我家庭院的亮点。 Itu ikan koi. Oh, 那是鲤鱼。 Ikan itu berasal daripada Jepun. 那种鱼呢, 是来自日本的。 Itu sahajalah yang kami belajar pada hari ini. Tolong subscribe Cikgu Pikuin. Jumpa lagi.